Hai guys, saya Zati daripada JFB Food. So, korang nak tahu tak cara bancuhan dan sukatan untuk milkshake dan juga berapa cup boleh dapat dengan bancuhan daripada 1 kg pack ni? Kalau korang nak tahu, jom tengok video ni. So korang nampak tak apa yang ada depan Zati ni? So ada 3 kan? Okay, untuk bancuhan milkshake ni korang boleh gunakan kalau dekat rumah ke, korang boleh gunakan jenis shaker yang macam ni. Yang macam ni, shaker plastik. Ataupun kalau untuk bisnes lah yang nampak lebih komersial sikit, boleh gunakan shaker yang jenis besi macam ni. Ataupun lagi satu, korang boleh juga gunakan blender. Yang ni portable blender. Ataupun kalau tak ada portable blender, boleh gunakan yang blender yang macam biasa tu, ataupun heavy duty blender lah. Okay, hari ni Zati nak gunakan bancuhan untuk 12 ounce. Satu serving ni 12 ounce. Dan Zati gunakan shaker yang besi. So, dekat depan ni bahan-bahan dia. Untuk satu serving 12 ounce, korang perlukan dalam 40 gram powder. Dan ais ni pula dalam 20 gram. Susu dalam 300 ml. Dan juga yang ini coklat sirap. Coklat sirap ni boleh buat as dia punya topping lah. Okay, first saya masukkan ais dia dulu. Okay, and then masukkan powder pula. Last kita masukkan susu pula. Itu dia. Make sure tutup tu biar ketat supaya dia tak tumpah. Sekarang kita shake pula. So yang ni Zati dah siap shake dia. Zati nak gunakan coklat sirap ni, nak buat as dia punya hiasan. So apa yang Zati nak buat dengan coklat sirap ni, Zati akan lilihkan dulu dia dekat tepi cup ni, dan baru Zati tuang milkshake ni. Kalau korang perasan, shaker ni dia boleh buka dekat bawah ni ataupun yang dekat atas ni. So untuk tuang milkshake ni, korang jangan buka yang bawah ni dulu, korang buka yang atas ni dulu. Okay, kalau korang perasan, dalam dia ada macam penapis tau. So, then baru kita tuang dia punya milkshake. Okay, nampak tak? Dia punya powder dia memang dah larut. Okay. And then baru kita buka yang lagi satu ni. Okay. Okay. Punya buih-buih sebab kita shake kan tadi, so dia ada macam buih-buih sikit, rasa lagi frothy bila minum. Okay, so ni dia milkshake coklat kita. So tadi Zati dah buat coklat milkshake, so sekarang Zati nak buat vanilla cookie milkshake, tapi gunakan yang ni. Yang ni portable blender. So, bahan-bahan dia actually lebih kurang je sama dengan yang tadi yang guna shaker. Zati akan letak sikit cookie lah dalam dia. Yang ni Zati gunakan 40 gram powder. Ais dia pun sama juga, 20 gram. Dan susu. Yang ni, susu ni pun sama, 300 ml. Okay, first kali korang masukkan dulu ais. Korang boleh masukkan powder. Boleh masukkan susu. Last, kita masukkan cookies kita. Tutup dia pun ketat-ketat juga. Okay, dan kita blend dia. Dah settle blend, dah make sure dah semuanya hancur. So, time untuk kita tuang dia pula. So, korang nampak tak tekstur dia? Dia beza sikit tau dengan ais blended dan milkshake ni. Kalau milkshake ni dia macam, dia ada ais juga, tapi ais tu tak sebanyak ais blended. Dia kurang sikit. So, dia macam lagi, orang kata, smooth. Cuma dia lebih rasa creamy lah milkshake ni. So,
So next, Lati nak topping dia dengan whipped cream. So nampak lagi cantik, lagi sedap and nampak lagi more premium lah, macam cafe punya style. So bismillah, kita try. Harap-harap whipped cream kita menjadi ya. And then Lati nak tabur sikit chocolate chip. So, saya suka chocolate chip banyak sikit, kita letak lebih sikit. Okay. So dah siap dah kita punya vanilla cookies milkshake kita. Okay, dah siap kita punya milkshake. So yang sebelah kiri saya, yang ni chocolate milkshake, dan juga yang sebelah kanan saya ni pula vanilla cookies milkshake. Untuk buat milkshake ni, dia kena kandungan susu dia 80% daripada cup ni, dan juga ais dia pula 20%. So ais blended dia guna lebih banyak ais. Dia kalau milkshake ni terbalik pula. Dia guna banyak susu daripada ais. So kalau nak tahu beza dia macam tu lah. Sebabkan milkshake ni dia rasa lebih more kepada creamy. Kalau ais blended ni dia lebih macam ada lebih icy macam mana cakap. Dia lebih kasar-kasar sikit dia punya rasa tu berbanding dengan milkshake. Okay, and then satu lagi tips saya nak share kat korang. Kalau nak bagi milkshake korang nampak lebih sedap ataupun lebih menarik, so korang boleh tambah topping juga. Contoh macam Zati gunakan hari ni, chocolate syrup, whipping cream dan juga chocolate chip. Jadi korang boleh juga guna topping-topping lain, tak ada masalah. Nak guna potongan buah ke apa ke pun boleh juga. Actually dia bergantung kepada kreativiti korang untuk macam mana nak bagi cantikkan lagi minuman korang. Okay, then kalau korang nak tahu untuk bajuan 1 kg yang gunakan cup 12 ounce, korang boleh dapatkan dalam 25 cups. So actually dia sama juga. Kalau milkshake ni, powder ni, kalau korang nak tambahkan, nak bagi lagi rasa manis pun boleh, ataupun korang rasa kalau 40 gram tu pun dah terlalu manis untuk milkshake, korang boleh juga kurangkan. So dia bergantung pada cita rasa korang. So itu saja untuk sharing kita hari ni. Kita jumpa lagi untuk next content yang akan datang. Bye bye.